Ya Tuhan kami, Rabbana, mana wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau, yakni dengan zat dan sifat-sifat dan segenap nama-Mu, akan mengumpulkan, menjamik, Tuhan yang akan mengumpulkan semua balik itu. Iaitu yang beragam, mengumpulkan beragam berbagai pesen manusia. An-nas, mengumpulkan manusia liyaumin la raiba fi, itu mengumpulkan manusia untuk menerima pembalasan pada hari la raiba fi, yang tidak ada keraguan padanya, yang pasti terjadi, kerana Engkau telah memberitahu kami bahawa ia pasti terjadi melalui lisan Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan turunnya kitab-Mu. Ini Allah Ta'ala akan menghimpunkan manusia, akan diperhitung, dikira, ditimbang segala amalan, dan seterusnya diberikan pembalasan yang seadilnya. Oleh kerana itu manusia hendaklah memahami kehidupan mereka di dunia. Apa hasibatum annama khalaqnakum abasah wa annakum ilaina la turja'un. Adakah manusia menyangka bahawa kami menjadikan mereka di dunia ini begitu sahaja, maknanya tidak ada tanggungjawab? Jawabnya tidak. Semua mereka ini mempunyai tanggungjawab yang besar dengan Ta'ala. Ataupun manusia menyangka annakum la turja'un. Apa hasibatum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Atau mereka menyangka bahawa mereka tidak dikembalikan menghadap Allah di akhirat. Jawabnya, mereka akan dikembalikan untuk proses yang besar, iaitu pengiraan amalan dan juga penimbangan dan pembalasan yang berakhir di dua tempat, sama ada al-jannah ataupun awin nar, atau neraka. Di dalam ayat ini Allah Ta'ala menyebut sifat Allah Ta'ala jami'un nas, dia menghimpunkan akan manusia daripada zaman Nabi Adam AS sampai kepada kiamat. Masya Allah, berapa juta trilion manusia pun tak tahu. Masing-masing datang menghadap dengan keadaan masing-masing yang beragam, bermacam-macam pesen. Ada yang ahli taat, ada ahli maksiat. Di kalangan ada di antara orang yang tinggi martabatnya, ada yang serendah-rendah, dan berbagai-bagai. Semuanya akan diadili itu pada hari la raibah, yang tidak ada la syakkah, tidak ada syak padanya. Allah, Inna Allah la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah Ta'ala yang maha menghimpun dan semua hambanya pada hari pembalasan itu. La yukhliful mi'ad, tidak mengingkari janji yang telah dia janjikan kepada kita di dalam kitabnya. Bahkan dia lengkapi di dalam wahyu yang diturunkannya. Jadi sini akan memberi peringatan supaya kita bersiap, maknanya di atas segala amalan dengan amalan-amalan saleh untuk pergi ke tempat yang sangat besar dan kehidupan yang sebenar adalah di sana. Innal ladzina kafaru, jadi Allah sebut orang beriman dan lawannya pula orang yang kufur. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a.
Sesungguhnya orang-orang yang kafir, mana yang ingkar ketuhanan Tuhan dan ingkarkan yaumul ba'as, hari kebangkitan, dan menolak kitab-kitab dan rasul-rasulnya, serta terus melakukan pembangkangan terhadap Allah kerana silau pada harta dan keturunan mereka, keturunan yang mereka miliki, harta benda yang mereka perolehi yang dipinjamkan oleh Ta'ala, menyilaukan pandangan mereka. Makna bila silau, dia tak nampak siapa dia Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan apa tujuan mereka datang ke dunia, daripada mana, di mana dan ke mana. Daripada mana dia datang, dia tak perasan. Di mana sekarang dia berada pun dia tak faham. Dan ke mana dia nak pergi depan ni pun dia tak reti. Dia punca apa? Tersilaunya dengan apa? Mainan-mainan bayangan dunia yang menipu daya. Sebab dia kata wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada kehidupan dunia melainkan mata benda ghurur yang banyak menipu daya. Banyak manusia yang lari dari jalan Tuhan ke dunia. Banyak mereka yang jual agama Allah ke dunia. Banyak manusia yang gagal menyenaraikan diri sebagai ibadullah, hamba Tuhan ke dunia, dan seterusnya. Itulah itu ujian yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia telah ceritakan sifat orang-orang kafir supaya kita orang beriman tidak mengambil akan perangai dan sifat yang tidak elok. Iaitulah paling jahat sifat, ialah kufur dengan Allah Ta'ala. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Tidak dapat menolak dan menyingkir daripada mereka di kehidupan akhirat harta benda dan anak mereka daripada murka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah, maka harta benda, anak-anak mereka tidak dapat mana membentengi mereka dengan azab, dan menyebabkan mereka, orang-orang kafir itu, kekal di dalam neraka selama-lama. Sebab kekufuran menyebabkan mereka kekal. Kalau sekiranya iman ada walaupun sedikit, satu zarrah, dia akan keluar. Itulah nilai iman sangat besar. Lepas itu disuruh kita menjaga sesungguh-sungguhnya akan akidah dan iman. Dengan sebab harta dan anak pianak menyebabkan manusia tadi keliru pandangannya, tidak nampak jalan yang sebenar, gagal meniti kehidupan mereka secara yang sebenar yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Banyak mereka yang sebab harta, sebab anak pianak, mereka bermasalah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hum waqudun nar, mereka ini adalah bahan bakaran neraka. Wal'ayazun. Hum, mereka ini kufar, orang-orang kafir. Waqudun nar, mana unggun menjadi bakaran api neraka. Waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Waquduhan nar, dan unggun neraka itu ialah apa dia? An-nas, manusia, wal hijarah, dan batu-batu yang dipahat, diukir menjadi patung-patung yang disembah. Semua besok akan duduk di bawah neraka sebagai unggun. Allah karim. Mereka adalah bahan bakar api neraka. Tubuh mereka adalah bahan bakar neraka. Penyesalan dan kekecewaan sesuai keadaan mereka di kehidupan dunia dulu. Dipanggil narul hasrah wal khazlan, mana api neraka ke penyesalan dan tidak memberi apa faedah, kedukaan.
Siapakah di antara mereka yang menyesal dengan sebab itu? Adalah orang yang tidak menimba ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mereka menganggap benda itu sebagai bukan benda yang penting dalam kehidupan, bukan benda yang terbesar yang didahulukan. Inna syaddan nasi hasrah. Itu mana hasrah? Jadi di alam dunia dia dapat narul hasrah ni. Ya, maknanya bakaran api yang membawa penyesalan. Dalam hadis Nabi sebut, inna syaddan nasi hasratan. Sungguhnya manusia yang paling duka cita, yang paling menyesal. Ya, dia nampak julangan neraka azab yang dahsyat itu. Menyesal dia, tak boleh nak dibayangkan. Air mata darah pun dia menangis tak ada guna lagi dah. Siapakah golongan dikatakan paling menyesal di akhirat? Rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya falam yatlab. Mereka yang boleh menimba, boleh mencari ilmu Allah Ta'ala di dunia, tapi dia tak cari. Nak kata dia sakit, oh sihat, boleh meninjang. Nak kata tak ada harta, berlambak harta dia. Tak ada kenderaan, oh macam-macam kenderaan dia. Tak senang, mewah hidup, tapi dia gagal menimba ilmu Allah Ta'ala yang menjadi penyuluh dalam kehidupan dia. Maka orang ni besok menyesal tidak terhingga. Ya, sebab datangkan inna taukid, sesungguhnya inna asyaddan nas, sesungguhnya bersengatan manusia itu. Hasratan nisbah penyesalan pada hari akhirat. Rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya. Satu kumpulan manusia yang dia boleh cari ilmu, dia sihat, harta ada, senang lenang, tapi tak cari. Dia pergi jalan lain yang dia leka dengan tipuan dunia yang membodohkan dia. Maka ini golongan yang sangat-sangat menyesal di akhirat. Berarti kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Sebab apa wajib syukur? Ya, sebab syukur itu iqalun ni'am. Asyukru iqalun ni'am. Syukur itu pengikat nikmat. Dan nikmat itu zahir dan batin. Nikmat paling besar ialah nikmat batin antara kita dengan Tuhan. Daripada nikmat dunia kita syukur, tapi dia tak lama nikmat dunia. Ya, sekejap je. Dan tak ada nak dibanding dengan nikmat akhirat yang begitu besar. Sebab kadang manusia tertipu dengan pandangan lahir, sebab dia tak kenal yang sebenarnya. Sebab itu mengenali akhirat adalah perkara yang penting, supaya kita kenal apa itu dunia, apa itu akhirat. Gagal dia mengenali akhirat, confirm memang dibesarkan dunia. Orang yang membesarkan dunia, orang yang buta mata hatinya daripada akhirat yang telah disediakan begitu hebat. Ternikmat yang cukup hebat, azab yang cukup dahsyat di sana. Allah, dipanggil narul hasrah, mana api penyesalan, dan juga hazlan. Hazlan makna apa? Duka cita, ataupun dipanggil sebagai penyesalan. Kalau tak dapat petunjuk dia panggil hizlan. Batu dunia ada syurga yang disegerakan. Ya. Apa dia syurga disegerakan? Jannatul ma'rifah, syurga ma'rifat akan Allah. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Disediakan bagi orang yang gerun akan kebesaran Tuhannya dua syurga. Akhirat satu tu maklum, yang satu lagi di dunia ni adalah pembukaan qalbi dia. Hijab dia dibuka oleh Allah Ta'ala, lalu dia mengenali Tuhan dengan sebenar pengenalan. Diingat, tidak dilupa, dikasihi, didampingi, tidak dijarak jauhkan dirinya dengan Tuhan. Jadi antara Jannatul Ma'rifah. Kalau itu dipanggil Jannatul Ma'rifah, bermakna lawan dia apa? Jannatul Mu'ajjalah, lagi lawan dia Narul Mu'ajjalah, neraka yang disegerakan. Apa neraka yang disegerakan itu? Ya, itulah kejahilan mereka di dalam dunia tentang Tuhannya, ya, sehingga mereka tidak mengenali Tuhan. Leka mereka dengan kehidupan sementara. Itu semua dipanggil apa ni? Sini dipanggil Narul Hasrah wal Khazlan.
sesuai keadaan mereka di kehidupan dunia dulu. Qala Allah Ta'ala kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim kazzabu bi ayatina fa akhazahumullahu bi dzunubihim wallahu syadidul iqab. Mandingan dia seperti keadaan kaum Fir'aun dan orang-orang yang telah lalu. Ahli Fir'aun, maknanya cara hidup ahli Fir'aun, mereka-mereka yang sejalan dengan dia, yang mengingkari ketuhanan Allah. Bahkan lebih dahsyat, dia pula mengaku Tuhan. Tak pasal-pasal dia mengaku dia Tuhan. Itulah manusia bila dia tidak kena ujian. Sebab tu hakikat ujian bala itu nikmat. Dengan sebab bala, manusia akan kenal dia siapa. Adal man'u ainul ata', dia akan berpusing, bala itu jadi nikmat. Mana bila dengan bala itu dia makin hampir dengan Tuhan. Tapi kalau nikmat pada zahir tapi dia jauh dengan Tuhan, maka itu bala pada hakikat. Bala dalam bentuk nikmat, dengan kehebatan dia, pangkat jawatan raja, akhirnya mengaku Tuhan. Mengaku Tuhan habis lah. Allah. Seperti keadaan kaum Fir'aun dan orang-orang yang telah lalu. Min qablihim, sebelum mereka itu. Misal seperti kaum Ad, kaum Samud, dan semua mereka ini telah dipaparkan cerita dalam Al-Quran. Golongan-golongan mereka yang telah diberikan tindakan keras oleh Allah Ta'ala. Ada yang dilambung, kata dibenam dalam bumi lah. Apakah sifat mereka ini? Seperti manakah perjalanan mereka dengan Fir'aun? Sama. Kazzabu bi ayatina, mereka mendustakan ayat-ayat kami. Wahyu yang diturunkan kepada insan-insan pilihan Tuhan tidak dipercayai. Dengan sebab keangkuhan, najis keangkuhan yang ada dalam kalbi dia, najis sombong yang ada dalam perut dia, menyebabkan kotor, dia tak menerima hidayat daripada Allah Ta'ala. Akhirnya Rasul yang diutus ditakzib, didustakan. Dan golongan ini telah disebut banyak dalam Al-Quran, dan di antara ayat yang selalu kita baca sebagai sunat pada hari pagi Jumaat, surah Sajadah, gambaran dahsyat mereka dilambung dalam neraka. Kullama aradu an yakhruju minha, tiap-tiap kali mereka nak keluar daripada neraka dengan sebab azab yang sangat dahsyat. Kullama aradu uidu fiha, lalu mereka dihumban balik ke dalam neraka. Kalau kita bahasa malaikat terkajang, jadi kalau bahasa kita lah, jadi humban, terkajang, dihumban mereka ke dalam neraka. Wa qila lahum, dan dikata, mana ditempelak mereka, zuqu azaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun, sila rasakan azab yang mana apa kau dulu atas dunia, tukadzibun, kau mendustakan ayat-ayat Allah, engkau mendustakan hukum-hukum Allah, engkau mendustakan nabi-nabi yang diutus oleh Allah Ta'ala. Itu maknanya gambaran dahsyat mereka ni apa, melambung-lambung nak keluar tak boleh. Bahkan mereka dibenam, terkajang balik, dihumban balik dalam neraka Jahannam. Itu di antara satu gambaran yang sangat hebat. Punca daripada apa? Pendustaan, mendustakan akan ayat-ayat Allah, mendustakan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga lah dengan orang memilih. Kita nak bagi dia hukum syariat, dia tak nak, dia nak hukum sibil dia. Mana dia mengambil cara menolak, tak mahu hukum Islam, tolak hukum Islam, jawab dia murtad, jawab dia. Man jahada ayatan minal Quran faqad halal darbu unuki. Siapa yang menolak satu ayat daripada Al-Quran, maka halal dipancung tengkuk dia. Apa makna pancung tengkuk? Ay kinayatun anir riddah, isyarat dia sudah murtad, keluar daripada agama. Itu satu ayat. Kita ni hamba tadi, datang dari dia, sekarang pun dengan dia, balik kepada dia. Maka lakonkan diri kita sebagai hamba yang fakir, yang hina dengan Tuhan. Ini berlagak nak lawan hukum Tuhan, syariat Tuhan. Ada ketika kau siapa? Tuhan tanya, Pak Aina tazabun, mu nak pergi mana? Tuhan kata, kamu nak pergi mana? Tapi itulah bila nafsu, bila tak dikawal, akhirnya jadi menguasai, sampai peringkat disembah.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Tidak lihatkah wahai Muhammad SAW, mereka menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan mereka. Ni sampai bila Tuhan tumbungkan dua hukum, syariat dan sebaliknya. Dipilih yang bukan syariat. Hukum yang dibuat oleh manusia diambil, yang bercanggah dengan syariat, dengan salah. Allah kan seperti kaum Ad, Samud yang telah dimusnahkan oleh Ta'ala. Apa perangai dia? Kazzabu bi ayatina, mereka mendustakan ayat-ayat kami yang menunjukkan kepada tauhid. Semua nabi-nabi selaras ajaran dia. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah. Marilah kamu pada kalimah yang selaras sama, bahawa kita tidak menyembah melainkan Allah. Mana jangan disekutukan dengan yang lain. Yang diturunkan kepada para rasul kami, yang kami angkat sebagai khalifah, mana pengganti, untuk menyampaikan syariat, perundangan, cari hidup yang syumun. Mereka melakukan tindakan pendustaan kepada utusan Allah, fa'akhazahumullahu bizunubihim, maka Allah SWT mengambil tindakan pada mereka. Allah Ta'ala menyeksa mereka dengan namanya yang Al-Muntaqim, yang maha membalas. Untuk ulama sebut, kalau kita makrifatkan wajah seseorang yang zalim, lalu kita baca ya Muntaqim, imtaqimhum, minta Allah berikan balasan kepada yang setimpal, kena dan cepat kena. Ya, dia panggil bom saw. Ya Muntaqim, intaqimhum. Ya Muntaqim, wahai Tuhan yang membalas ya kezaliman orang yang zalim tadi, intaqimhum, mana berilah balasan kepada mereka yang mana ikut kehendak Tuhan. Itulah mereka yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, membuat kezaliman sebagaimana yang berlaku depan mata kita dunia sekarang. Kezaliman yang tidak ada taranya oleh Yahudi laknatullah. Allah. Kemudian Allah Ta'ala menyeksa mereka, fa akhazahumullahu bizunubihim, dengan nama Allah Ta'ala Al-Muntaqim, yang maha membalas. Ya, Tuhan membalas mereka dengan sebab apa? Bizunubihim, disebabkan dosa-dosa yang mereka lakukan. Apa dia dosa besar? Berupa pendustaan. Mereka mentakzib, mendustakan utusan Allah. Keingkaran, mereka kufur, ingkar, pembangkangan, iktirat, mereka lawan, dan kesombongan, takabur, ego mereka. Dia mahu tunduk. Makna takabur apa dia? Man bataral haqqah, mereka yang menolak kebenaran, walaupun kebenaran itu telah jelas daripada Quran, nas terpampang daripada hadis sahih, yang mereka tolak. Itu mana kesombongan. Dan orang yang sombong ni besok dijadikan di akhirat asghar minan naml, lebih kecil daripada semut di padang mahsyar. Yata'ahu ahlul mahsyar, melacak akan dia oleh penghuni mahsyar tu. Bayangkan tadi kalau orang pergi haji macam mana, kalau dia melontar di jamarat kan, tiba-tiba dia jatuh je. Dia jatuh je, orang pun datang empap, habis je dia. Sekarang masa bersurai, dia nak bersih, tengok lepak-lepak yang mati. Itu suasana di sana, dia kena gempur tombang, tak boleh bangun. Bayangkan pada zaman Nabi Adam sampai kiamat, dijadikan kita lah, saiz kita kecil pada semut, dan dilacak oleh penghuni masyarakat. Sebab apa? Batas dunia dia ingkar, dia sombong dengan Tuhan, atau Tuhan balas dia. Waktu disuruh kita sentiasa memandang kebesaran Allah Ta'ala, supaya sifat sombong itu hilang. Kenal dia dengan sebenar, kenal dengan zauq, rasa hati. Setiap langkah kita merasakan kebesaran dia. InsyaAllah selamat dia. Dan Tuhan dah warning, wala tamshi fil ardi marah, kau jangan menapak atas muka bumi aku dengan sombong, Tuhan kata. Kemudian Allah SWT membinasakan mereka di kehidupan dunia lagi, lalu dia membakar mereka dalam api neraka di akhirat itu. Ya, di kehidupan akhirat, iaitu balasan atas apa yang mereka lakukan di dunia, ia adalah mendustakan Allah SWT, mendustakan wakil
yang diutus oleh Allah di kalangan Rasul, ya, dan juga menolak akan ajaran Allah SWT. Wallahu syadidul iqab, dan ancaman besar. Allah Ta'ala syadid, yang maha kuasa dan maha dahsyat akan azabnya. Dan Allah yang maha kuasa dan maha mengatur sesuai dengan apa yang dia kehendaki. Ia telah syadidul iqab, sangat keras seksanya terhadap siapa pun yang membangkang dan menyombongkan diri. Ya, sebab tempat orang menyombong diri ialah neraka. Tempat mereka tak ada dalam syurga, tak ada. Orang yang membesarkan diri dalam syurga tak ada kursi dia, tak ada ruang untuk dia tinggal di sana. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasala. Demikian negeri akhirat, mana al-jannah, kami sediakan bagi mereka, siapa dia? Lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasala. Bagi mereka yang tidak ada iradah, tak ada kendak terlintas dalam hati dia membesarkan diri, ya, dan tidak melakukan mungkar dan maksiat di atas muka bumi, maka itulah tempat mereka yang hebat, al-jannah. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senaraikan kita sebagai ahli, ya, al-jannah. Kemudian qala Ta'ala, qul lilladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Sadaqallahu.